السلام عليكم ورحمه الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمد عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال كما صليت على ابراهيم وعلى ال وبارك على محمد وعلى ال كما بارك على ابراهيم وعلى ال في العالمين انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اما بعد الحمد لله كثير بشكور kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kenapa kita kumpul lagi insyaallah menyambung kelas pengajian kita berkenaan dengan Fusul fi usul tafsir dan kita hari tu dah masuk pada tajuk thoriqahus salaf fi tafsir jalan salaf dalam pentafsiran itu al-Quran eh baik bagaimana ke keseluruhan yang kita bincangkan itu kita kata bahawa semua Salafus soleh mereka punya cara dalam pentafsiran adalah uh, dia berbentuk ijmali yang bukan tafsili eh dia akan menyuruh uh, pergi pada konteks dan juga pengertian ayat tanpa pergi kepada pendetailan uh, punca tu dia kata kerana ialah uh, pertama sekali mereka ni uh, tidak perlu kepada perincian okay, seperti mana yang diperlukan oleh ter orang terkemudian uh, yang mana orang-orang terkemudian macam kita ni jauh daripada lidah Arab ni asal lalu perlu kepada perincian tambahan perincian uh, untuk menjelaskan makna dan sedangkan salafus soleh tidak perlukan itu pasal mereka kebanyakannya ialah para sahabat Arab asli kan Arab yang menggunakan gunakan bahasa Arab kemudian tabiin pun dekat dengan masa mereka uh, tabiin tu dah mula start lah zaman di mana pencampuran perkahwinan di antara Arab dengan ajam membawa kepada bentuk pemahaman yang agak kadang, kadang lari daripada pemahaman salaf ada ada ialah penambahan dari segi pengetahuan tapi kadang benda tu hanya untuk kalam perbincangan bukan daripada faedah amal banyak cakap tapi tak ada amal ya yeah? uh, okey So, jadi kita kata di kata itu uh, dan dan boleh untuk diistimbatkan jalan-jalan uh, para sahabat para, para salafus soleh dalam uh, mereka mentafsirkan al-Quran ah uh, dia kata ah uh, melalui uh, melalui uh, pembacaan nuruh kepada kita-kita tafsir yang memberi berat tentang kata-kata salafus soleh dan mengu, uh, dan mengulas terhadapnya okey dan ini yang kita sebutkan itu ada sebenarnya uh, enam enam kaedah mereka yang kita dapat lihat Berdasarkan tafsir salafus salih berkaitan dengan tajuk ni. Pertama dikatakan itu kita kata ada ada tafsir bil mutabiq ini yang dengan bertepatan atau seerti ya. Eh? Atau apa yang diletak untuknya lafaz. Kedua tafsiran dengan lazim, mana keputusan. Mana kalau macam ni masih maksud dia macam inilah bagi maksud atau makna. maksud tafsir dengan natijah. Ketiga tafsir juzuk dengan makna, tafsir dengan misal contoh, tafsir dengan kias atau yang tibar, tafsir isyarah. Okay, so kita masuk satu persatu eh start hari ni insyaallah satu persatu. Bi tafsilu at tafsilu hadhil bil hadha bil amsilati. Perincian enam cara tafsir salaf tadi dengan contoh-contoh. Pertama, at tafsir bil mutabiqi au bima alahu al lafzu. Pertafsiran dengan yang bertepatan atau apa yang diletakkan untuknya bahas, uh, lafaz. Melafaz dalam bahasa Arab pakai untuk apa? Okey wal muradu bihi dan ini kena akhir dengannya adalah ma wudi alahu lafzu fi lughatil arabi apa yang diletakkan untuknya lafaz dalam bahasa arab tapi benda ni kena kena define sikit sebab kadang-kadang kamus-kamus yang moden dah campur aduk kan uh, kalimah yang orang arab tak pernah pakai dia orang pakai bagian perkembangan bahasa kan kita sebut tu istilah-istilah uh, baru yang dipakai yang mungkin orang dahulu tak pakai kita dalam konteks ni masalah Uh, untuk untuk maksud dalam masalah akidah dan sebagainya kita memang kena terikat dengan apa yang difahami oleh uh, salafus soleh bahasa Arab mereka bukan bahasa Arab kita zaman kadang -kadang berkembang kadang-kadang ada benda yang bukan daripada asal bahasa Arab pakai uh, orang terkemudian guna tiba-tiba dah masuk jadi macam satu kaedah macam istawa je lah istawa Usmayam dia kata istaula menguasai sedangkan uh, sandaran mereka untuk perkara tersebut bukannya daripada syair jahiliah bukan daripada apa daripada daripada Arab Arab, Arab, Arab awal sebelum Islam bukan daripada Arab, Arab awal uh, Islam bahkan daripada syair seorang Kristian penyair Kristian zaman Bani Umayyah bernama Akhtol yang dia puji kan apa uh, bin Hakam itu salah seorang apa khalifah Bani Bani Umayyah dipuji dalam lambung, lambung tapi uh, pujian tersebut uh, digunakan oleh orang-orang yang terlibat dengan ilmu kalam untuk mengalihkan maksud istawa kepada istaula. Seli kata waqad istawal Bishru alal al Iraq bighair saif wala dam muhra. Uh, telah menguasai uh, Bishr bin Hakam ke atas Iraq tanpa tanpa pedang ataupun darah ditumpahkan. Tapi tak pun tak betul pun. Dia nguasai dengan kekerasan, dia dia bunuh banyak orang. Uh, tapi yang kawan ni nak puji sangat, digunakan istawa jadi istaula. Waqad istawal Bishru alal al Iraq seorang pun geng-geng yang yang, yang yang apa apa uh, kata takwilkan kalimah isau ista'ulan, dia guna kat kalimah tapi dia kata tengok dak ni syair tapi syair itu bukan syair asal so kena define sikitlah maksud dia kena perhatikan Sebab tu macam ingat ustaz Fasan uh, dia sebutlah kalau dia kata apa masya uh, masyaikh apa uh, dahulu bab akidah dia kata kalau sekiranya uh, seorang tu nak pastikan bahasa Arab tu tadi uh, asal seperti fahaman salaf maka ambil mujam um, al-qamus lughah oleh ibnu faris atau tahdhibul lughah al-azhari. Ha, dua tu yang kuat untuk menjaga masalah lafaz tadi mesti ikut apa yang terdahulu. Adapun ha, terkemudian masalah. Tapi macam tadi dia kata tafsiran dengan apa yang letakkan dengannya bahasa Arab. Bahasa Arab pakai apa? oleh orang Arab eh. Maka orang dan, dan Arab tu kena tengok juga. Kalau dia kata dia punya perkembangan tu kemudian kita pakailah. Tak boleh pakai, pakai eh. Pasal benda tu akan merosakkan maksud asal. Okey fayamidu al mufassiru ila tafsir lafzati bima wudi'at lahu fi lughati al arabi lalu akan bersandar atau pergi seorang ahli tafsir tadi kepada pentafsiran lafaz dengan apa yang diletakkan untuknya dalam bahasa Arab dan inna tafsir wa hadha huwa tafsir mubashir lil lafzi dan ini tafsir tafsir langsung bagi lafaz cuma kita selalu sebut punca dia sebab kadang, kadang masalah penggunaan kadang-kadang ada kabilah yang tak pakai Kalimah tadi orang Arab dah pakai lama. Tapi Qabilah sekian tak pakai, Qabilah ni pakai. Ha, dan kat situ akan timbul tajuk lah. Ha, macam seolah-olah macam para sahabat cuba jelaskan lagi. Ataupun tabi'in tu jelaskan lagi. Satu kalimah dengan kalimah yang seerti dengannya. Okay? Tak dengan lafaz. Waqad. Zakara Hadhi tariqata wa nabba'a alaiha. Imamul mufassirin So kita telah menyebut. Akan uh, cara, cara ini atau jalan ini. Dan memperingatkan terhadapnya imam ahli tafsir At-Tabari. At-Tabari, uh, Alhamdulillah. Ibn Jarad At-Tabari. Rahimahullah. Uh, dia anggap dia sebagai imam pada ahli tafsir sebab ialah sesiapa yang mengarang tafsir uh, secara komplit uh, selepas daripada dia, semua ikut dia. Jadi yang pertama, karang. Tafsir komplit daripada Al-Fatihah sampai An-Nas. Mati 310 Hijrah. Tak ada siapa yang karang sebelum dia, komplit macam dia. siapa, -siapa yang datang kemudian tu ikut cara dia kaedah dia. Ibn Kasir sendiri pun terpaksa ikut cara dia kaedah dia. Macam siapa datang kemudian, macam ikut dia lah kaedah dia. Kalau tidak sebelum zaman dia, macam kita pernah terangkan dulu dalam muqaddimah, uh, tafsir ni atau ilmu tafsir uh, tafsir ni, hanya hanyalah nukilan bagi hadis-hadis uh, untuk uh, maksud ayat tertentu atau kalimah tertentu bukan sebuah kitab yang komplit. Kalau kita lihat apa apa zaman sekarang bila kumpulkan kitab tafsir tadi, uh, jilid dia besar lah. Uh, paling kecil-kecil pada tiga jilid sampai kepada dua empat jilid. Dua empat jilid eh. Untuk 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 tafsiran Al-Quran secara komplit. So, sudut dia, kalau kita nak fahamkan memang dia apa dia di antara pelupur dalam perkara ni. Okay. Uh, dia dikata, Faqala, maka berkata, uh, berkata eh, uh, Imam At-Tabari, Fahamana ta'wil al-kalama, akalami kalami ala maknahu dunal bayani anil kalimati bi'ainiha. Lalu dia, ahli tafsir tu akan membawa takwilan atau tafsiran kata-kata kepada maknanya tanpa penjelasan mengenai kalimah itu sendiri. Dia tak terangkan kalimah itu sendiri tapi dia terus bawa dengan pengertian dia. Fa inna ahla takwila atahwi ahli takwili uh, rubbama fa'alu dhalika dan kerana semua ahli takwil itu ahli tafsir barangkali melakukan perkara itu uh, li'ilalin kathiratin tad'uhum ilaihi kerana punca-punca yang banyak yang mengajak uh, men menyeru mereka kepadanya mungkin tadi lah pasal kes tadi pasal untuk menambah apa pemahaman pada uh, kobil, apa pada pada orang depan dia ataupun kadang-kadang uh, kalimah tersebut kan uh, dia takut orang tu salah faham kepada maksud yang lain. ada kalimah-kalimah bahasa Arab ni dia punya banyak maksud. So kalau kita tidak uh, perhatikan betul-betul takut orang ingat maksud yang dikehendaki ini tapi maksud satu lagi. Macam solatlah. Kita okay, telah terangkan. Solat dalam Quran Karim datang dengan maksud solat, tapi solat dalam Quran Karim datang juga maksud tempat solat. Datang yang masuk doa. Masuk dengan doa. So kalau dia kata orang tersebut dia nak tahu kat mana, kat mana kan? Dia kena tahu lah apa penjelasan dia. Dia tak rungkai kalimah solat tu, kalimah solat tu apa. Tapi dia rungkaikan pada ayat ini, maksud solat tu adalah ini. Cerita macam ayat 103 surah surah Taubah kan. Kalimah solat tu bukan maksud dia solat solat-solat. Uh, Demikian juga uh, Demikian juga apa macam ayat 43 surah An-Nisa kalimah solat tu untuk tajuk apa jangan orang yang junub mendekati solat kecuali melintas jalan illa bi pun kalimah solat tu tak boleh difahami kalimah solat perbuatan bukan bukan doa makan di tempat solat jangan hampiri tempat solat bukan setakat perbuatan solat tempat solat tu pun jangan hampir Alishita ceritakan. Jadi, so, jadi basic dia kalau kita nak faham kat sini, uh, macam yang dimaksudkan ialah kadang-kadang ada lah yang banyak lah untuk mereka jelaskan gunakan cara ini, kata kata menjar atau bari. Tapi antara dua cara tadi, dua sebab dia mesti sebutlah untuk menambahkan penjelasan kepada orang yang mendengar. Tadi mungkin dia tak biasa faham kalimah tadi maksud dengan maksud sedemikian ataupun kadang-kadang dia tak pakai ataupun dia orang Arab. Dia orang Arab. Kau ni orang Arab juga. Tapi mungkin dia tak pakai, maka satu lagi kan jelaskan Ataupun uh, dalam bentuk yang lain macam tadi lah uh, apa, Kalimah tadi mempunyai maksud yang lain dalam ayat itu Dalam ayat itu maksud dia lain Nah Bukannya macam Pasal kan Nabi pernah terangkan zalim tu maksud dia syirik Bukan zalim maksud dia Zalim Bukan zalim buat dosa Zalim tu syirik Nabi sini pernah jelaskan So kadang-kadang benda sini kita kita dapat lihat dalam Quran Karim Memang ada salafus salim macam tu penjelasan dia Okey. Qala Syekh Islam Ibn Taymiyyah ta rahimahullah fa inna minhum maka sungai di kalangan mereka di kalangan tafsir ni okey yak uh, yak sudu mufassiri salaf maksud uh, ma uh, maksud Ibn Taymiyyah minhum tu di kalangan mereka itu di kalangan ahli tafsir salafus salih eh. may yu'abbiru an shay'i biliza bilazimihi wa nazirihi dengan lazimnya ataupun uh, setentangnya seumpamanya yang setara dengannya Lazim tu sebenarnya yang nombor dua. Kita akan bincang nanti. Dengan lazimnya, yang nombor dua. Itu, itu dalam bentuk cara nombor dua mereka, tafsirkan Quran. Ha, tapi dengan dengan naziri, dengan yang setara dengannya, yang se, seerti dengan dia. Okay. Ha, dia kata, وَمِنْهُمْ مَنْ يَنُسُوا عَلَى الْشَيْءٍ بِعَيْنِهِ Dan ada di kalangan mereka, yang menaskan benda tersebut, ia sendiri. Dia naskan benda tu benda yang sama. Tapi kalimah yang lain dia pakai. The same objek ni yang tu yang dimaksudkan yang kita nak tu. Yang kedua tu. Okey. Yang kedua tu. Yang pertama tu lazim tu yang nombor dua. Nanti kita akan belajar. Yang nombor dua. Ha ini. Tafsir dengan lazim ni. Ha ni. Ha lepas tu yang, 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 pertama. Yang kedua tu. Tafsir tu dengan apa dekat kata. Dia kata uh, dinaskan dengan, uh, dengan ia sendiri. Eh. Ia sendiri. Air banyak. Hmm. Dah harga kan? Hujan ni kan? Sikit. Hujan. Okey, misaluh hu, contoh. Ni cakap-cakap tak tak contoh tak faham. Okey, baik. Misaluh contoh dia. Contoh dia dia kata a uh, Kauluh taala Allah taala. Uh, surah At-Tur. Atur ayat kedua. Wa kitabim mastur dan demi kitab yang mastur. Okey, kalimah satara, mastur maksud dia apa? Maktub. Satru garisan. Mana dengan garisan? Tadi kita tulis. So, basically, demi kitab yang ditulis. Ya, sebab tu dia kata kat situ, uh, Kuala kota ada berkata kota ada. Wadduhak dan duhak al-mastur, -mas, uh, kitab yang mastur, maktub. Maksud dia? Maktub. Uh, dia, seertilah. dia seerti lah. Dia seerti. Mana dia jelaskan kalimah mastur tu dengan maktub. Maksud dia sama aje. Tu contoh yang dia, dia, dia beri kat sini, okey. Wa qawlu Taala, contoh lain adalah firman Allah Taala uh, dan surah Waqi' ayat kelima. Wa ke jibalu bassa dan akan dihancurkan, dipecahkan gunung ganang tu dengan bassa sehancur-hancurnya. Surah so, Waqi' ayat fatata di, di, dipecahkan dia. Fatta kalau kita ceraikan, kalau bahasa dia ada makanan. Likidai, kedai Arab Yaman Dia panggil Fatah Fatah Ma'amuz Ini kau pun lakon Fatah Amin tu Fatah okay. Dia maksud roti tu dihancur-hancur kan Kemudian dilenyek dengan pisang Atau dengan tamak So kita makan lah ha, Fatah lah maksud dia hancur pun kecil Bayangkan kalimah tu sama je Basah pun hancur juga Pecah juga So tafsiran orang kat sini dalam bentuk macam ni Kita tengok daripada salaf berlaku tafsiran dengan lafaz dengan lafaz. Yang seerti. Cuma macam disebut oleh Ibn, eh, apa ada apa oleh apa oleh eh, Ibn, uh, Ibn tawari tadi kerana ilah yang tertentu. Ha. Saya bagi contoh dua lah. A eh, kerana kabilah tu tak pakai, kabilah lain pakai kalimah tu macam Umar bin Khattab atas mimba tak tahu kalimah uh, abba tu apa. Wa faqihatau wa abba. Dia baca-baca lepas tu dia macam abba tu apa? Dia, ha, dia berhenti kejap. Dia startle lau. Dia macam, eh, abah ni apa? Yang lain tahu, kan? Yang lain dia tak faham. Dia faham. Yang ini dia tak faham. Lepas tu dia, ish, ini, ini tak kalah. Dia tinggalkan. Dia tak layan untuk teruskan fikirkan tentang kalimah tersebut. Dia tinggalkan terus. Ha, itu contoh yang macam-macam. Tapi pada asal macam kita terang dulu kan kadang, -kadang kalimah-kalimah macam ni. Uh, Kabilah-kabilah ni pakai. Di laman macam ni, Ip, tu kan. Satu kawasan, satu so daerah. Dia mak ni dia panggil ape sebab dia punya keadaan tempat dia bila musim hujan dia akan jadi jadi hijau. Menghijau, bukit-bukit dia jadi hijau. Musim lain dia kelabu. Ha, jadi ape tu orang kata nama tu bersempena dengan kehijauan kawasan tersebut. Dan abba sebenarnya adalah rumput-rumput renik yang dimakan oleh binatang-binatang ternakan. Tu yang umat macam wafaqihatu abba. Mekah tak ada. Mana orang gembala benda tu kat Mekah? Faham tak? Dekat Mekah dia tak dapat rumput renek tu musim musim hijau menghijau dia tak nampak. Sansi kelabu je. Ha, so jadi dekat situ guideline kita. Kadang-kadang kalimah tu dia tak pakai. Tapi siapa yang luas perjalanan di kalangan orang di kalangan para apa para apa apa orang-orang Arab atau salafus soleh luas perjalanan baik pergi tempat dia akan banyak definisi kalimah yang dia akan dapat jumpa berbanding dengan yang tak keluar kampung. Tahu kan? Ini cerita cerita pelik kat kat Perlis. Ada tempat nama Pauh. Tapi orang orang Perlis tak panggil buah pelam tu Pauh. <laughs> yang panggil Pauh tu orang Kelantan. Kelantan yang panggil buah pelam tu Pauh. Orang orang Perlis panggil pelam tu pelam. <laughs> kan? Jadi jadi kenapa benda cerita benda tak diguna istilah tak pakai. Kan satu, saya ingat dulu waktu time sekolah, -sekolah kan kita baca pantun banyak kan Haji orang pantun, pantun Tapi tak faham kalimah pauh tu apa Pucuk pauh dia lima batu Anak semilang, dia tapak tangan dia apa? Pantun tu uh, glamour Sungguh pun, sungguh pun jauh beribu batu Hilang di mata di hati jangan so, Jadi orang macam hafal Ni antara pantun kena hafal Tapi pauh tu apa seorang tak kerti Pada <laughs> pauh tu pelam ha, Ni contoh lah kan ha, ni, ni nak kena faham kan so, Jadi kita kata sebab banyak Kadang-kadang itu kita kata kau dah faham, apa nak, nak terangkan lagi? Macam home. Awak nak terangkan lagi tak home tu apa? Tak payah. Unless ada masalah kat situ, ada kekeliruan, dan kita kata home tu siapa? Siapa dia maksudkan? Macam dekat kalimah-kalimah ni tadi. Okay? Maksudnya dia kata, Wabus satil jibah lubassah, uh, dipecahkan gunung sepecah-pecahnya, itu dihancur-hancurkan. Dipecah-pecah, dicerai-ceraikan ia gunung tersebut. Itu dari surah uh, al waqiah ayat kelima. Okay. Dia kata warada zalika ani Ibn Abbasin. Ni macam ni punya cara tafsiran telah datang daripada Ibn Abbas. Wa mujahid wa mujahidun dan wa mujahidin dan mujahid bin Jabr. Ikrimah, Ismail As-Suddi dan Abi Saleh. Ha, ni semua ni ulama-ulama di kalangan salaf dan sahabat tabiin sahabat dan tabiin yang mereka menafsirkan kadang-kadang dengan cara tersebut. So kita jumpa cara mereka tafsir macam tu. Dia terangkan kalimah dengan kalimah. Kalimah dengan kalimah. Macam Zalikal kitab dengan hadal kitab lah Ibn Abbas terangkan Zalikal kitab I hadal kitab Dia terangkan maksud Zalika tu adalah hadal Bukan hadal Zalika tu zalika Faham tak? Itu tafsiran kalimah dengan Kalimah Yang punca dia Macam kita sebutkan Memang kadang-kadang Berlaku dengan Dengan sebab ialah uh, Antara yang benda tadi uh, Untuk tambah penjelasan Atau takut kekeliruan berlaku Dan only dia akan tambah Macam tu okay? Baik uh, Digunakan kalimah Yang orang kedua tu Akan faham second person tu akan faham. Dia, cek, kalau dia guna kalimah yang dah, dah asal dari Quran, mungkin orang tak pernah pakai. Mungkin orang tak pernah pakai. Eh? Baik. Uh, dia kata sini, وَكَذَا تَفْسِرُهُمْ لِلْوَدُودِ Demikian juga tafsiran mereka dengan Al-Wadud. Uh, Cuma yang ini sebenarnya dah masuk lazim sebenarnya. Ini campur dua. Sebab digunakan kalimah wadud tu, uh, wadud tu dengan uh, kalimah muhib muhib al muhibbu dia kata tafsiran mereka terhadap kalimah al wadud dan surah al buruj wa huwa al ghafurul wadud dan dia Allah taala al ghafur yang amat mengampunkan al wadud yang amat amat penyayang kalimah wadud tu wadda wadda ya waddu kan memang bermaksud dengan sayang dia sama dengan Ahabbal yuhibbu sama dengan maksud pengertian Ahabbal yuhibbu so, jadi diorang tafsirkan Kalimah Wahwal Ghafurul Wadud dan Dia Taala ni amat pengampun dan juga amat penyayang. Ada juga amat penyayang, pengampun dan juga menyayangi. Bi annahu dengan bahawa ditafsirkan Al Muhibbu Al Wadud Al Muhib yang mencintai yang menyayangi. Tapi yang belakang tu itu, itu innal lazim li kepada orang-orang lindungannya, orang-orang kesayangannya, dia, dia akan mengampunkan dan dia akan menyayangi kepada orang yang apa dia di lindungan dia. Belakang tu sebenarnya adalah lazim. Tapi kalimah muhib tu wadud muhib itu adalah tafsiran pertama. Itu tafsiran yang bentuk pertama iaitu tafsir dengan yang bertepatan atau dengan apa bahasa Arab gunakan bagi kalimah tersebut. Okey, baik. Kedua, at-tafsir bil lazimi, pentafsiran dengan yang lazim. ini dia akan jelaskan nanti kita faham. Okey, dia kata, Dikatakan uh, tafsir yang lazim dengan dengan yang uh, yang apa yang yang sepatutnya ataupun yang yang mesti Contoh kalau kita uh, berjemur tengah panas tengah tengah matahari terik sepatutnya kita akan panaslah matahari tengah cerah kat atas kepala kita kita pergi dedah diri kita tanpa sebarang teduhan so yang lazimnya akan jadi apa panaslah kan orang cakap benda yang menyakiti hati kita yang lazimnya apa akan jadi marahlah takkan sayang pula saya sayang sangat orang tu suka kutuk saya Faham tak? dia itu masuk lazim awak makan sepatutnya awak kenyanglah lazimnya kenyanglah tak lazim tu ada juga makan takkan kenyang <laughs> awak dah awak haus minum air kan sepatutnya Hilang dahaga lah, tak hilang dahaga. ini contoh lazim tu macam tu. kalau macam ni, patut macam ni lah, inilah hasil dia. Okay. Ataupun natijah. Eh. Istilah dia kedua adalah natijah. Tafsir dengan lazim atau natijah. Sebenarnya kita dah bincangkan itu. Ada dua tiga contoh kita ambil serupa dengan ni. Baik. Dikata, kata, Dalatul iltizami hiya ahadu dalalati lafziyah. Petunjuk kelaziman, ia adalah salah satu pengertian bagi lafaz. Petunjuk lafaz. Pabila kita kita sebut satu kalimah tadi maksud yang uh, dipanggil sebagai mesti macam saya kata kan orang kutuk kita lazimnya kita marah kan orang bagi hadiah kat kita lazimnya kita sayang kan sayanglah tunai begitulah tahadu tahabu saling berhadiahlah kamu akan kamu akan berkasih sayang sebab so, sini, lazim tu adalah uh, salah satu maksud ayat maksud kita boleh cakap kalimah tadi kan tanpa jelaskan kita ada dalam tu ada maksud dia. Ada maksud dia. cubit perut orang tu. jadi dia marahlah. So maksud dia kalimah apa yang pengertian tu ada dalam uh, apa panggil apa kelaziman bagi maksud ayat, maksud uh, frasa ataupun kalimah yang digunakan. Okey. Wal muradu biha yang dikendaki dengannya annal ma'nal mustafada bahawa makna yang diperolehi tu lam yadul lam yadullu alaihi al-lafzu syaratan. Tidak ditunjukkan kepadanya oleh lafaz secara langsung. Marah dengan marah dengan mana orang tu kutuk kita. Kutuk marah. Di mana lazim melazimi? Mana lazim melazimi? Sebab boleh saja kutuk tapi maafkan. Boleh je. Dia bukan mesti. Dia bukan mesti. Kadang-kadang orang kata apa? Hitam. Lawan dia Tak semestinya Biru pun lawan hitam juga <laughs> Ini kira-kira ahli kalam lah Kalau kita dengar orang belajar pun Belajar mantik Ah, ha, dia pening kepala Mana ha, maksud dia kata bukan putih Tak semestinya hitam Faham? Kan okay. biru pun lawan putih juga ha, Dia macam tu Tapi lah istilah ni maksud asal dia pada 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 sudut dia panggil apa uh, Dia kalimah tadi Dia tak tunjuk direct Kutuk marah Mana dia saling lazim melazimi Mana boleh saling lazim melazimi Dia boleh jadi natijah Tapi tak semestinya eh, okay, Dia tak ditunjukkan direct oleh lafaz okay. uh, Dia kata Walakin yalzamu minhu Hadal makna mustafada Aklan wa urfan akan tapi uh, lazim Biasa daripadanya pengertian yang diperolehi ini secara akal ataupun secara kebiasaan. Jadilah kebiasaannya, kalau orang kutuk kita, kita mesti, itu lazimnya. Tapi kalau orang tu sabar, tak kisah pun. Dia kata, janji bukan rezeki aku daripada engkau, tak kisah. Kalau orang tak kisah, itu nak kutuk-kutuk lah, tak luak pun. Cakap-cakap kan, dia kata awak tak best, tak ada hal. ada kawan saya pula. Kan? Dia dia marah. Cerita dia pasal kawan kita lah juga kan seorang lagi. Kau tak kenal apa kau tak kenal seorang ni. Dia keluarkan statement. Statement tadi macam macam apa uh, ialah logik logiknya tak salah pun kata-kata dia tadi. Dia kata lebay parti tertentu ni lagi jahat daripada orang parti lain yang tak dia kaitan dengan agama dan sebagainya kalau tak ikut sunnah. Betul atau salah? Betul lah. Ha. Tapi bila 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 statement tu keluar <laughs> dalam grup kawan-kawan kami, jadi kawan-kawan lain kata suruh dia minta maaf. Mama. Mama. Saya pula masih campur. Saya kata awak saya minta maaf. <laughs> Kenapa dia minta maaf saya kata? Oh dia kata saya kata, kata betul lah tu. Kau tak ikut sunnah. Kan? Memang jahat gila lah manusia tak ikut sunnah ni jahat. Mana kata manusia tak ikut sunnah tu baik? Dia memang realiti. Dia kadang kata banding dengan orang yang berfahaman sekular yang tak lawan agama dengan orang yang fahaman agama lawan agama. Masihlah mudarat orang yang lawan agama tadi daripada kalangan agak ahli agama. Tapi lagi teruk. Tak kata tak nampak lagi. Kita tak faham juga dia macam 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 macam, macam blur. Sedangkan bentuk direct je. Straight to the point. Tak kata tak faham kot. Tapi kerana dia kata apa? Dia kata pasal benda ni macam menghina parti politik tadi, maka dia suruh minta maaf balik. Lepas tu bila saya, saya pertahankan kawan kita, dia marah. So ada yang marah dia kata apa? Habis kalau Ustaz Adli, kalau orang tu kata, saya tak jumpa, saya tak suka Ustaz Adli. Saya kata, pilih apa aku? <laughs> Menyampah, saya nak menang je. Ha -ha. Siapa nak bertekak, nak kalah? Tak kena realiti, kawan marah saya kan? Dia kata, ah, Ustaz ni sibuk, dia nak menang je. Dia suka impose. Saya ingat apa ada seorang makcik bawa tanya ASQ tu. Dia haram kan? Kita buat seminar sebagainya kan? Ada makcik tu dia kata, you actually paksa orang ikut pendapat you. Uh, maksud dia, bila saya bagikan apa statement tu, saya pengaruhi orang itu ikut. Itulah tujuan kita pun. Memang tujuan kita hari tu untuk kata ASQ tu sesat. Macam mana kita nak kita cakap untuk kata tidak? Dia tak puas hati. Dia macam, Oh, awak tak boleh. Awak suka paksa orang ikut pendapat awak. Habis tu, saya suka pendapat orang lain. <laughs> saya nak kata benda sini-sini sekian -sini tak elok. Lepas tu saya to tosa impus fahaman tadi pada orang. Buat apa? Itu eh, tak to cakap pun. Eh, si, dia diam buat eh. Dia diam. Kenapa? Tak ada apa-apa, tak cakap apa. Bolehlah betul. Kalau ayat tu kata, orang tu kata, awak asyik nak menang je. Memang pun. Kalau bertekak, takkan nak kalah. Jadi kawan tu kata lah, dia kata, habis Ustaz Adli kalau orang kata menyampah tak suka. Tak ada hal, saya kata. Nyampah lah. Jangan, jangan kacau di, apa gaji aku sudah. Kalau bos kita tak suka kita, ya. Akan efek kita punya gaji. Kalau orang lain tak suka, lantak lah. Beli apa. Bukan luak pun dia duit gaji kita. Makan kenyang je. Kan? Pergi kat oli ke apa tu kan. Makan, lantak makan. Dia tengok lah, dia marah-marah kita pun, kita dapat makan juga. Faham tak? Itu tajuk asal. Faham tak? Tak semesti kutuk tu akan jadi marah. Ada ah, orang kutuk dia marah. Dia satu benda nasihat saya pada pada kawan-kawan ni kan. Bila kita dah lepas buat video apa-apa kan. Lepas tu ada geng-geng sesat ni bercakap. Oh tak tahu je. Tak usah layan. orang ni kadang bukan reti apa benda pun kan. Dia macam cakap je. Kalau cakap suruh jumpa tak nak. Tak kita panggil dia suruh jumpa. Tak mau dia. Tapi dia cakap lah tulis sini tulis itu. Awak pun bantai. Bantai bantai. Lepas tu dia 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 dia, dia ejek balik. Tak tak guna pun. Cakap dengan dia nak jumpa. Tak nak sudah. Ngarut kan. Buang masa. Buang masa. Banyak lagi apa benda-benda faedah. Daripada masa kita habiskan melayan kawan tu, baik guna hafal Quran ke. Dapat dua tiga ayat. Kan orang kurang boleh jadi teman kita kubur ni. eh. <laughs> jadi maksud dia ulang balik. Kutuk tak semesti marah. Kan? Ada orang kadang kutuk-kutuk happy. Eh, Gua gurau. Dia kutuk sambil bergurau kan? Makin kutuk makin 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 apa? Makin mesra. <laughs> macam apa macam, lah bahasa setengah-setengah tempat kan. Macam nak kata Melaka. Sebenarnya bukan Melaka je. Melaka Kelantan boleh cuma cara cakap tu. Nate. <laughs> Nate mu dia kata. Kan? Dia cakap macam tu bunyi lembut tapi sebenarnya kasar kut. Binatang kan? Bin bunyi bunyi. Menatang kalau bunyi ganu bunyi gerak berat sikit. Kalau kita sebut Terengganu sebut Natang tu, Natang. Natang mu. Kalau kalau geng-geng Kelantan, -gen, Nat. <tid> dia seduk. Dia punya tone dia lembut. Ha, tapi tetap kutuk juga. Soalan kuliah, maksud dia tadi macam dia dia macam ni, dia, dia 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 seri uruf dan juga akal dan uruf biasanya itu natijah. So kadang-kadang dengan tafsiran itulah yang keluar. Okey. Contoh dia kata apa? Kal kitabati tastalzimu katiba. Seperti apa? Tulisan memastikan ada yang menulis. Mestilah. Mana tulisan tu datang tanpa tulisan. Ataupun apa, ataupun apa, apa uh, macam orang kata kutiba di fardu kata kamu berpuasa. Mesti ada yang memfardukan siapa dia? Allah lah. Allah lah yang memfardukan. Itu lazim, lazim. Tak ada kita apa tak faham. Kita faham. Okey. So jadi kajian pentafsiran tadi akan keluar dengan bentuk macam tu. Maksud dia dia orang akan jelaskan kemestian atau kelaziman. Mana kalau ini maksud ini inilah. Tak patut kita lari pada maksud lain. Okay. Min amsilatihi, di antara contoh dia adalah tafsirul wadud. Ha, itu saya sebut tadi kan. Bil mahbubi min awliyaihi. Okay. Yang wadud tu diterjemahkan dengan yang dikasihi oleh orang-orang lindungannya. Saya terjemahkan kalimah awliya dengan kalimah wali. Eh. Maksud orang dilindungi. Wali pelindung Wali orang yang dilindung. Sebelum so, kita kata orang tu wali wali Allah, orang-orang lindungan Allah Ta'ala. Nak tahu maksud dia? Bukan dalam hadis, bukan dalam Quran. Ada tafsiran dia. Bukan gonggeng tarikat. Wali-wali yeah. Allah ni orang yang beriman dan bertakwa. Bukannya pengamal tarikat. Yang poyo kata kami dia boleh diwali Allah. Itu ha, tu, uh, pelik. Baik. Contohnya dia kata kat situ, tafsiran Al-Wadud tadi dengan Mahbub min Awliya'ihi. Kalau tidak kalimah al wadud tadi hanya datang kalimat wadud je so wadud oleh siapa wadud oleh siapa atau kepada siapa so wadud tu dua sudut eh dia bunyi faul tapi dia punya maksud fa'il dengan maf'ul dia menyayangi orang-orang lindungannya orang-orang lindungannya sayang juga kepada dia ada ha, dua, dua eh dua sudut tapi ialah kalimah wadud itu saja kau tidak menyayangi. Apa? Tak tahu. Lazimnya adalah menyayangi orang-orang lindungan dia. itu yang kelaziman, kemestian. Ha, itu maksudnya lazim. Okey. Fal wadudu karrahim. Jadi wadud ni seperti arrahim. Ai al wadud li auliyai yang menyayangi terhadap orang-orang lindungan dia itu fa'il eh. kalau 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 diletakkan wadud, wadud dengan maf'ul, itu yang di, yang atas tadi al mahbub. Okay. Ar-Rahimu li awliyah yang penyayang terhadap orang-orang lindungannya. Fahadha tafsirun bil, mutab bil mutabakati. Kama marra. Dia ni tafsiran kalimah wadud dengan rahim ataupun dengan kalimah apa kalimah apa kalimah uh, mahbub ha, itu itu tafsir mutabik kama marra wa yalzamu minhu mahabbata auliyaihi lah dan memestikan kat situ lazim dia kalau dah dia penyayang maka dia pun di sayang oleh siapa okey memestikan daripada dia mencintai apa uh, kecintaan orang-orang uh, lindungannya kepadanya wa hadza tafsiru bil lazimi ini tafsiran dengan lazim macam itulah ya mata mumul sama umawra hari mana langit berputar bila berputar dia pecah dia lazimnya kalau dia takkan kekal macam tu sebab tu Allah kata idza sama insaqat bila langit nanti terbelah. Terpecah. Jadi maksud dia benda tu dengan lazim. Bila dia kata kalau dah berputar dia mesti. Ha, itu itu lazim. Atau natijah dia panggil. Ha, ya, macam kat atas ni lah. macam saya kata tadi kan. waktu kita ambil yang apa. Uh, Wahul ghafurul wadud tu kan. Ha, dia sampai sini je. Dia masih bentuk pertama. Itu mutabik. Bila masuk kepada dua ni. Li awliya'i dah masuk kepada lazim. Sebab itu pengertian yang bukan bukan sekat masalah tu dia mesti apa yang hasil natijah daripada kalimah tersebut. Iaitu sayang. Apa? Siapa? Sayang siapa? Dia ada sayang, tak boleh sayang je. Dia penyayang. Kepada siapa? Kalau dia kata ibu yang penyayang. Kepada anak dia lah. Faham tak? Dia sebut ibu penyayang. Daripada anak dia. Ni lazim. Dia panggil lazim. Okay? Wa min amsilatihi aida di antara contoh dia juga tafsiruhum qauluhu ta'ala. Tafsiruhum qauluhu ta'ala. Pentafsiran mereka firman Allah Ta'ala dalam surah ah uh, ayat itu kita ambil al-waqiah fazaltum tafakkahun maka berterusan kamu tafakkahun meninggalkan uh, rasa gembira rasa lapang dada kan hari tu kita ambil uh, ketika mana permulaan Uh, kita ambil tafsir apa tafsir apa, apa tafsir salaf tu uh, atas sikit usul yang bagi daripada tafsir ada kita ambil tu ni kat sini nah ha, ni ayat ni yang tu untuk pertama tu Kan dalam ayat itu berkenaan apa uh, berkenaan dengan uh, apa tanaman yang kalau kita tanam tapi orang tak jadikan dia hancur berkecai tak mendatangkan sebarang hasil so fazal tuntafakkahun Ibn Abbas kata tak jabun Terkejut kan okay. Rasa rasa pelik Kemudian uh, Ikrimah kata talawamun. awamun Saling cela mencela Kemudian Hasan Basri kata tandamun kalian akan menyesal Abdul Rahman bin Zaid bin Aslam kata Taf -ta -taf kalian akan terkejut Semua disebut tu Macam dikatakan oleh Ibn Atiyah hari tu, Dia kata apa? Itu adalah Tafsir dengan natijah Ha, bukan tafsir mak, dia tafsir mak, pada, pada, pada apa pada kalimah tadi bukan kalimah tu yang dibincangkan tak bincang ta, tafakahun pun maka nama tafakahun dia tu kita kata maksud dia ialah meninggalkan akan kegembiraan nah itu kalimah tu punya maksud tapi bila kita cek balik kepada apa maksud-maksud yang lain tu semua tu natijah dan bila apa jadi bila kau orang punya kebun tak dapat sebarang hasil kau orang apa menyesal semua ha, sekali yang sebut tadi okey baik jadi, okay, so, jadi kat situ, situ, tadi uh, kalimat uh, apa tafak, uh, tuntafakahun tu okay, surah waqiah ayat yang ke ke uh, 65 okey qila dikatakan apa maknahu makna dia adalah tandamun kalian akan menyesal ini kata-kata Hasan -kata, -kata Basri kan ya? jadi dia dikata Wahadha tafsirun bil lazimi dinilah pentafsiran dengan lazim kalau dah tanaman yang awak kamu tanam tak beri hasil kerana kekufuran kalian terhadap Allah Taala. Allah Taala hukum kalian. So kalian kena rasa apa? Misalah kalau lu lah aku tahu aku tak buat benda ni. Ha ni dan soalan siapa dan surah apa Al-Kahfi pun cerita tentang dua orang. Ha, dua orang dengan dua kebun tu kan. Kan hujung tu kan dia menyesal. Kan dia kata dia apa apa dekat apa ya apa dia kata apa? Dia kata ujung uh, ayat tu dia kata ya laitani wa uhita bi samani <coughs> fa asbi qali buka fahi alama an faqa wa hiya qawiyatun ala urusha wa yaqul ya laiti lam ushrik bi rabbi ahada dikatakan alangkah baik kalau aku tidak sekutukan tuhanku sesiapa pun Misal lah lepas dapat dah, jadi macam tu uh, Dia kata kalau lah aku tahu aku tak buat penyekutuan aku terhadap Tuhan ku sesiapa pun Itu penyesalan yang berlaku lah Tapi itu hasil lepas apa Tanaman dia hilang Itu uh, dia kata kat sini Mana kalian tinggalkan kegembiraan Yang ni kalian akan menyesal Wa innamal haqiqatu tazi tuzilu na ankum atafaqquhu atafaqquha namun hakikat sebenar kalimah tafakkah untuk adalah kalian menghilangkan daripada diri kalian akan rasa gembira rasa lapang dada wa idza zalat tafakuhu khala fahu didduhu bila kegembiraan hilang dia akan digantikan dengan lawan dia yang ini menyesal ataupun saling salah menyalahkan sebagainya so kat sini dia panggil dia panggil lazim tafsiran ni tafsiran lazim maksud dia tafsir dengan apa hasil natijah daripada apa yang disebut dalam ayat Wa fi dan dia contoh juga adalah dan firman Allah Taala dalam surah Al-A'raf ayat 175 176 Dia kata waslu alaihim naba allazi atainahu ayatina bacakanlah Muhammad kepada mereka berita orang yang kami berikan dia bukti-bukti kami fansalakha minha lalu Lalu dia berlepas diri daripada bukti-bukti yang kami berikan. Fa'atba'ahu syaitanu. Lalu syaitan mengikuri dia. Ya. Fa'kana okay. minal gawin. Maka jadi dia di kalangan orang-orang yang sesat. Walau syi'na larafa'nahu biha. Kalau kami inginkan, kami pasti mengangkatnya dengan, mengangkat dia dengannya. Okey. Qala ibn Qayyim berkata ibn Qayyim, Qala ibn ibn Abbas, Lau shi na la rafa'nahu bi ilmihi kalau kami nak kami angkat dia dengan ilmu yang dia ada tinggikan dia dengan ilmu yang dia ada tu kata Ibn Qayyim kata Ibn Abbas eh wa qala ta'ifatun berkata satu kumpulan lagi ad-dhamiru fi qawlihi dhamir dan fi ma'atallah la rafa'nahu a kembali apa kami angkat dia a idun al-kufri kembali kepada kekufuran Well makna law syi'na la rafa'na anhu al kuf kalau kami nak kami angkat daripada kekufuran daripada kekufuran kalau kami nak kami angkat kekufuran tu hilangkan daripada dia okey bima ma'ahu min ayatina dengan sebab apa yang dia ada bersama-sama dia daripada bukti-bukti kami patut kadang, kadang bila kita kata mengetahui sahaja bukan menjadi sebab untuk hidayah tapi ber, mengetahui dan beramal. Itulah sebab hidayah. Maka kadang bila orang, ada orang pening kepala, belajar belajar pun sesat nak kata kan. Dia belajar satu benda, tahu kebenaran satu benda eh, kan? beramal dengan kebenaran satu benda yang lain. Maka kita tengok balik macam Bani Israel bila Atang Allah Taala apa apa burukkan kedudukan mereka. Mereka bukan bangsa yang tak mengetahui, terutama golongan ahli kitab di kalangan mereka kan, rabai-rabai tu tahu. Kenal Nabi lah. Tapi tak kenal Nabi pula. Nabi orang kenal macam kenal anak sendiri. Jadi dia bukan tak tahu. Problem dia adalah masalah apa? Tak nak beramal. Tak nak ikut kebenaran. Lepas tu dia orang digelar dengan maghdubi alaihim. Orang dimurkai Lepas tu apa macam Ibn Qayyim pernah sebutkan. Dia kata manusia ni boleh sesat dengan dua sebab. Satu, su'ul qasad. Satu lagi, su'ul faham. Su'ul qasad ni macam Yahudi lah. Yang mereka ni diberikan oleh Allah Taala pengetahuan macam kalau ikutkan kisah dengan Musa kan dia nampak sendiri makanan turun dari langit dipayungkan dengan awan jalan-jalan tengah pan tak ada panas pun belah lautan lintas keluar matahari daripada batu apa lagi dia tak tahu tahu dah semua tapi soalan dia adalah apa tak patuh sedangkan apa jadi mereka ni ada sentiasa buruk perang buruk keniat everything Allah suruh je dia akan cari cara untuk tak nak ikut sedangkan terbalik pula golongan apa Nasrani pula golongan yang uh, nak kebenaran tapi tak jumpa kebenaran dia panggil dalin sesat Allah Taala firmankan berkenaan Isa sayang Isa macam anak dia kata Isa anak Tuhan sembah Isa tinggalkan Allah Taala apa pelik juga so konsep dia yang yang kita nak faham kat sini lah. dia kata pasal kalimah tadi kan bacakanlah kepada mereka berita orang yang akan berikan dia bukti-bukti kami lalu dia insalah kau Insyaallah kau macam apa terlapah, tertanggal daripada bukti-bukti kami. Lalu syaitan mengikuti je, ikut follow dia, pandu dia, maka dia menjadi kalangan yang sesat. Kalau kami ingin kami angkat dia dengannya. apa maksud angkat dia dengannya tu? Ibnu Qayyim kata, yang pertama adalah kami kau kami nak kami angkat dia dengan tanda-tanda kami yang kami berikan. Kami tinggikan kedarjat dia. Okay. Tapi satu pendapat lagi dia kata Domir pada kami angkat dia kembali kepada kekufuran itu sendiri. Maksud dia wal makna law syi'na kalau kami mahu la rafa'na anhul kufra. Kami pasti angkat daripada kekufuran, hilangkan daripada daripada dia kekufuran bima ma'hu min ayatina dengan sebab apa bersama dia daripada bukti-bukti kami. Kalau kami nak Ha, ini, ini maksud dia dua eh. Uh, hu tu boleh balik ke satu, balik balik satu lagi. Tapi ada kata eh. Qala Mujahid berkata Mujahid. Wa Atha dan min Abi La rafa'nahu anil kufri anil kufri bil imani wa Pasti kami angkat dia daripada kekufuran dengan iman, ya, dengan iman dan kami akan lindungi dia, pertahankan dia. Wa hadzal ma'na haqqun dan makna ni adalah benar. Wal awwalu yang pertama yang disebut oleh Ibnu Qayyim tu adalah kehendak ayat. Kehendak ayat tadi. Allah Taala Allah Taala nak bagi tahu pada kita bahawa Walaupun orang tersebut dah diberikan bukti-bukti oleh Allah Subhanahu Wa Taala, itu bukan bermaksud dia tidak akan ada peluang disesatkan. ini kena faham eh dan datang kelas agama pun boleh sesat. Sebab kita tahu kan bila kita baca al-Quran antara arahan Allah Taala pada kita adalah wa idza fa wa idza qara'tal qur'ana fasta'iz billah minasyaitanir rajim. Bila kamu nak baca Quran maka minta perlindungan dengan Allah daripada syaitan yang di dijam. Kamu nak baca Quran, minta perlindungan dengan Allah Ta'ala. Sebab syaitan bukan lari, tapi syaitan akan datang. Ha, so, jangan sangka bahawa dalam masjid haram tak ada. Kan? Dulu Abu Jahab Abu Lahab tinggal dalam tu. Dan kawasan masjid haram tu, orang tinggal dalam tu. Tak ada kena petir pun. Mati ke tempat lain. Ha, dan perang badar kan. Abu Jahab mati perang badar. Bukan mati dekat kat, Mekah tu. Abu Lahab je lah, mati dekat Mekah. Tapi nak ceritakan bahawa mereka ni, bukan kerana kufur tadi ditimpa dengan musibah macam tu. Tak ada. Elok je bukan tayangan keliling Kaabah. Lepak-lepak dekat Hiji Ismail dan sebagainya. Ha, bukan tajuk. Eh? Kadang-kadang orang -kadang kita kata kalau kufur jahat tu orang tak suka. Habis jahannam. Tak ada. Kalau tak nak biarkan untuk isi deraj. jadi jangan, jangan silap faham lah. Okay, Sebab, tu nak faham kan dalam masjid Nabawi ke masjid Haram pun. Orang sesat tu boleh ada je. Bukan, bukan je syarat. Kita disuruh untuk supaya sekat orang kafir. Tapi kalau orang kafir nyuruk, tipu-tipu, kata syahadah tipu, kita cakap apa? Kita cek keislaman dia. Tapi bukan kita apa disuruh untuk pastikan Islam dia betul, -betul atau tidak. Oh, ini jadi kes kan? Wartawan. Wartawan daripada apa? Daripada daripada, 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 apa? Israel. Dia datang dengan rombongan presiden, dia lari-lari masuk lintas itu. Orang tak tanya, tak tunjuk lah. Tak tahulah. Dia nak gambar, dia, dia, tayang. Dia nak tayang benda tu. Sebenarnya memang kita tak benarkan mereka masuk. Bukannya kita tak boleh, apa, uh, dia orang tak boleh masuk tanpa kebenaran kita. Dia boleh masuk je kalau nyuruk tipu-tipu ikut jalan lain, lepas lah. Yang kita diperintahkan surah atau Taubah tu untuk jangan bagi mereka masuk. Itu tajuk dia. So, ala kuliah banyak kisahlah. Okay, memang dia lari, dia bukan ikut, dia bukannya datang betul-betul pun, -betul, bukan diberi masuk. Dia masuk, dia masuk secara sembunyi. Okey, kan faham eh? Baik. Okey, jadi uh, maksudnya maksud dia kalau kita balik pada tajuk yang tadi, yang pertama tu kehendak ayat. Yang ini kalau kami nak kami angkat dia dengan ilmu yang dia ada. Itu maksud asal. Okey. Yang kedua pula dia kata kalau kami nak kami angkat kekufuran daripada dia dengan apa yang kami beri daripada tanda-tanda. Kami angkat kekufuran daripada dia. Ah ha, ini dikata, uh, kata dia kata yang yang ini min lawazimil murad termasuk daripada kelaziman yang dikendaki. Sebab sepatutnya bila awak ada bukti, patutnya kekufuran tu tak boleh berada pada awak. Itu lazimnya. Ha, ulang balik eh. Lazimnya. Tapi realitinya tak semestinya macam tu. Adalah macam kita ada lah macam tadi kan. Lazimnya kutuk marah. Ada lazimnya kutuk happy. Faham eh? Okay. Okay, dia kata, uh, dia kata, Waqad taqaddamak anna salaf kathiran ma yunabbihuna ala ala lazimin ala lazimi makna al ayati dan telah berlalu bahawa salaf dahulu banyak atau sering mereka memperingatkan terhadap kelaziman atau kemestian makna ayat fayzun zannu lalu menyangka orang yang menyangka anna zalika al murad minha bahawa itulah ini kendaki daripada apa daripada, daripada ayat tadi sedangkan dia cuma kata Sepatutnya macam ni Sepatutnya Macam ni Tapi bukan Maksud asal ayat tu yang atas tu Yang mana Ibn Qayyim sebut Ibn Abbas kata Itulah yang Yang maksud asal ayat ha, Tapi yang kedua Yang kata Kami angkat kekufuran Bukan angkat Orang tu Angkat kekufuran daripada dia Dengan uh, Dengan apa yang dia ada Daripada bukti-bukti ha, Sedangkan yang pada asal kata Kalau kami nak Kami angkat dia Angkat dia Kedudukan dia dengan ayat-ayat atau bukti-bukti kami. Ha, itu maksudnya asal. Ha, bukannya angkat kekufuran, angkat apa ni. Tapi memang lazim dia kalau telah angkat orang tu daripada daripada apa dengan bukti yang dia ada, diangkat dia dari kekufuran tadi. Kekufuran tu diangkat, dibuang daripada dia sepatutnya macam tu. Ha, so yang tu lazim, bukannya maksud ayat. It's not the meaning of the ayat direct, tapi dia dapat datang daripada kalau anda kata orang tu dah ada bukti, patutnya dia tidak akan kufur. Ha, tapi kita kata ini hanyalah lazim. Kelazimannya. So, banyak saja zaman Nabi dahulu pun ada orang tahu di kalangan peneliti Yahudi tak masuk Islam. Yang masuk Islam ada tapi bukan semua. Yang masuk Islam ada. Tapi bukan semua. Bahkan ada separuh mereka tu main trik Nabi SAW. Ha, macam ayat apa? Surah Al-Baqarah yang orang nyatakan uh, Kul mangka na'adu wali Jibril. Katakan Muhammad siapa boleh jadi musuh pada Jibril. Ayat tu datang sebenarnya kisah dia dia jumpa nabi. Dia tanya soalan banyak-banyak, Kemudian dia tanya. Siapa malaikat penjaga engkau? Dia para malaikat siapa jaga engkau? Nabi kata Jibril. Oh kata tak nak. Kalau kau kata Mikail kami ikut engkau. Dia saja main. dia kata ini malaikat Jibril tak nak. Jibril ni yang datang dengan peperangan dan juga apa pemusuhan. Sebab datang wah -wah wahyu. Tanpa wahyu kita sembang-sembang seronok lah. makan kenyang sama-sama. Tapi bila datang wahyu Hak dan batil akan dibezakan Lalu mulalah berlaku permusuhan ha, Maka dia kata Jibril tak nak Dia kata kalau kau kata Mikail Kami terima engkau Kau tak nak dia, dia turun ke Al-Quran Kul mangkana adu wali Jibril Cakap Ayah Muhammad Siapa boleh jadi musuh pada Jibril Ini yang Yahudi yang tak masuk Islam lah pendeta pendita tadi Yang masuk Islam ada lah orang ha, Itu kena faham eh So kata asal Pengetahuan mereka ada Tak membolehkan mereka sepatutnya Sepatutnya Lazim tu eh, Lazimnya dia akan masuk Islam. Tapi itu adalah lazim, bukannya yang terjadi. Okay, baik. Kita okay, kata kat sini, wa mimma yajdaru tanbihu tanbihu alaihi huna. Ya, tak ada. Bari hilang. Di antara perkara yang harus untuk diperingatkan terhadapnya di sini, annahu qad yaridu an salafi tafsirun li ba'di sifatillahi bilazimiha. Bahawa kadang-kadang akan datang eh, daripada salaf, tafsiran bagi sebahagian sifat-sifat Allah dengan apa lazimnya. Lazimnya. Fayazunnu al-qari'u laha. Lalu menyangka orang yang membaca terhadap tafsiran salaf, terhadap kelaziman uh, tentang nama atau sifat Allah Ta'ala tu. Orang yang baca tu menyangka uh, an-nas salafah yu'awwiluna sifatillahi subhanahu bahawa salafus soleh mentakwilkan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dia ingatkan bila bila tafsiran tu guna dengan lazim ha, tengok durang pun tafsir dengan takwil-takwil dia kata tak pakai kalimah yang direct dia ha, pandu kalimah maksud dia dia kata lalu fa hadza laysa bisawab dia kata ini bukan betul tidak betul. Eh? tak benar wadzalika li'an al asla inda salafi itu adalah kerana yang asal pada salafus soleh Huwa anna sifat anna sifatillahi ala hal ala hakikati. Bahawa sifat Allah di atas hakikat. Dia bukan di atas majas. Okey. Bukan pinjaman. Walai juz takwil tak harus untuk ditakwilkan. Fa idza ra'aita misla hadza bila kau lihat satu seumpama yang seumpama ini fa alam annahum la yu'awwilun. Ketahuilah mereka tak takwilkan. Li annahu lam yarid an ahadihim ta annahu ankara sifah. Kerana tak datang daripada mereka seorang so, pun ikan mereka mereka mengingkari sifat Allah Taala. Bahawa ini datang daripada golongan apa ahli bida'ah. apa khadariyah ke dan apa tu mu'tazilah dan seterusnya. Mereka ikut mereka memang menafikan sifat. Menafikan sifat. Macam Allah Taala berkuasa, tak boleh cakap Allah Taala berkuasa. Tak boleh kata Allah Taala berkata-kata, tak boleh kata Allah Taala melihat, tak boleh kata Allah Taala mendengar. Sebab benda ni basic dia adalah macam macam apa macam uh, tajuk dia mereka ingkari sebab berdasar kepada ilmu kalam lah. Dan kalam diletakkan kalau tadi tak buat sekarang buat dan benda ni dibuat tak dalam baru. Tadi tak turut tak buat, sekarang buat. So dia baru. Bila baru dia makhluk. Simple as that. Cara kaedah Aristotle. Semua jadi sebut dia buang. Sebab so, kita dengar orang kata Allah tak berkata-kata, Allah tak berkata. Tak Lepas tak cakap Allah Taala berkata. Melihat, marah dia tak nak. Semua dia buang. jadi pada salafus soleh tak ada perangai macam ni dan tak pernah menafikan apa-apa dari sifat Allah Subhanahu Wa Taala itu asas dia okey dia kata uh, dia kata wa farq bainal inkari sifati wa tafsiri bil lazimi inilah dia kata perbezaan, eh? dia beza kan dia bezakan di antara mengingkari sifat dengan tafsir dengan lazim amma ma tarahu indal khalafi al mutaakhirin adapun apa yang kamu anda lihat daripada uh, atau di sisi khalaf golongan terkemudian yang uh, yang yang mutaakhir dia okay. minta tafsir sifati bil dan yang berupa pentafsiran sifat dengan lazimnya fa innahu takwilun uh, ta laha maka ia adalah takwilan bagi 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 sifat tadi dia bukan tafsir dengan lazim tapi dia tafsir dengan dengan apa dengan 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 apa takwilan bagi sifat macam yadun dengan kudrah. Orang ingat itu adalah lazim. Kebiasaannya kalau kita nak buat apa-apa, kita kita kudrat kita dengan tangan. So, jadi tangan tu adalah simbolik bagi kudrat. Ha, itu cara terbalik. Dia nafikan terus. Dari golongan mutakhir ni, dia nafikan kalimah hiat. Dia kata, dia kata ini berjisim, berjisim makhluk. Sedangkan kita tahu bahawa Allah Ta'ala sebut tentang dirinya apa dia kata, kita tak tahu rupa macam mana. Kita tak tahu, kita tak ada contoh dan tak berhak kita menafikan sebab iman kita dengan apa yang datang uh, daripada daripada Quran atau hadis tentang sifat-sifat Allah Taala kita tahu makna tapi tak tahu cara so, Allah Taala tak ada contoh untuk mengatakan tidak tu salah lah Lepas tu kadang-kadang diorang ni ada extend tau Yang teruk sangat Macam Muqtazilah Macam Qantariah sebagainya Buang habis Hatta Sami As-Sami' al Al-Basir pun dibuang Sami' Al-Basir pun dibuang Selama je Yang sikit-sikit macam takut Dia panggil apa? <laughs> Ayat tak sedap Pondan Muqtazilah pondan Dia tak buang semua Samit Basir dia terima Yang lain dia buang Wajah dia buang Dia buang Tapi dia tak buang Dia faham tak? Dia tak buang semua Dia panggil pengecut Dia kata bacul Kalau yang, yang tu dia jelas Dia buang tolak habis Orang nak kata apa Inna Allah Samit Basir Dia buang Selamba dia kata Pasal apa? Tak boleh Kalau mendengar pakai alat apa Ha, kalau bagi kata-kata suara, ada suara, ada huruf, ada suara, makhluk. Dia kata. Jadi yang ni yang Muqtazila tu, yang Muqtazila pondan ni, ini adalah dalam masyarakat kita. Ini Muqtazila pondan. Dia tak berani cakap. Ha, dia tak buang semua. Tapi dalam masa konteks yang sama, bila kita tanya balik, mendengar melihat, kita mendengar melihat, Allah Ta'ala mendengar melihat. Okay. So, Allah makhluk ke? Eh, eh, eh tak, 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 tak. Kenapa tak pula? Allah Ta'ala dengar cara dia. Kita dengar cara kita. Apa Pandai pula. Jadi kenapa tak pakai istilah yang sama pada masalah mata atau wajah atau tangan? Pakailah istilah yang sama. Apa masalah dia? Macam mana? Anggota, masalah penyamak siapa suruh samakan? kan? Soalan siapa suruh sama kan? So kita bila kita nafi kan, boleh kita nafi. Boleh nafi macam mendengar melihat tadi. Kalau kita boleh nafikan wajah, Nafikan tangan Nafikan lain Kita boleh nafi juga Macam yang Mu'tazila nafi kan Apa Samyik basir tu Kita buang semua Kenapa buang separuh Kenapa buang separuh Kenapa pada Masalah mendengar melihat tadi Kita boleh pakai Ayat Allah dengar cara Allah Ta'ala Dengan kesempurnaan yang ada Kita dengar cara kita Dengan segala kekurangan Yang kita ada Boleh pakai yang tu kan Tapi kalimat dengar Faham tak Faham tapi kenapa tak boleh pakai pada wajah? orang pada sudut asal, kita kalau ada wajah, ada depan. Kau ada depan? Ada apa? Ada belakang. Ada belakang? Ada atas, ada atas, ada bawah. Ada bawah, ada kanan, ada kiri. Jadi ada ada, ada kedudukan. Ada kedudukan? Makhluklah. Menampak tak dia punya dia punya lari tadi? Sama aje. Cuma dia tak berani cakap. Macam Quran makhluk tu sebenarnya. geng-geng Mu'tazila cakap direct. Geng-geng Asyairah tak cakap direct. Tapi maksud sama. Meaning dia serupa je. Tak ada huruf tak ada suara. Mana ada kalam macam tak, tak, tak ada huruf tak ada suara. Ha, faham tak? Dia, dia lari terus tau. Cuma dia lah. Ayat dia pondan. Mu'tazila tak pondan. Yang mutazilah betul betullah betul mutazilah pondan ni dia dia tak dia tak ada dia cakap direct. Ha dia pakai pada sedu-sedu pada seronok dia aje. Ha, padahal sebenarnya maksud dia sama. Pengertian dia serupa. Once kita nafikan sebahagian daripada maksud. Macam bila kita dengar kan kita bila Nabi cerita kepada kita Allah Taala kata kalau kita ni berada satu pentas makhluk pertama sampai makhluk terakhir semua minta hajat pada kepada Allah. Serentak semua minta Allah Taala bagi semua sekali apa dia orang nak. Dan tak kurang daripada kerajaan Allah Ta'ala Kecuali macam jarum dicelupkan ke lautan Dia angkat Nampak tak dekat situ Maksud dia Bila kata dua orang minta hajat Dengan apa Dengan suara lah So Allah Mendengar lah Ibu ya, Tazila tak terima benda tu Dia kata mendengar tak dengar Dia pendengar Saya ingat ada satu seorang Tok Guru Pondok tu Seorang dia, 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 dia ajar Tajuk ni Allah tak mendengar Allah pendengar Allah tak lihat, Allah taklah pelihat. Dia tak boleh gunakan kalimah melihat. Sebab buang melihat jadi perbuatan, bila perbuatan akan rujuk tadi masalah tadi. Makulatul Ash tu akan rosak akan balik. Sama aje sebenarnya. Saya kata anggota, siapa cakap siapa suruh percaya? Sebab tu saya sering bagi istilah sayap tu. Awak faham sayap? Tapi sayap malaikat awak tak tahu rupa macam mana. Sebab Kan malaikat dia sayap, 600 sayap satu badan. Awak oh, tak boleh bayangkan. Pejam mata buka mata nampak nampak. Faham kalimah, Tapi tak tahu. Cara macam lah aplikasi dia. Pada sudut benda-benda syurga neraka, nampak pandai. Geng-geng ni pakai cakap dia kata kita terima aje. Awak tak nak kata sungai madu. Sungai madu. Macam mana? Yang tanya. Apa ah, pandai pula? Semua gaibiat macam tu. Semua gaibiat macam tu. Tapi pasal, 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 pasal aplikasi kepada Allah Ta'ala tu dia masalah. so, nafi. Itu beza dia. Nafi. Dia kata kat sini macam beza salaf. Dia tak pernah nafi. So bila dia orang tafsir dengan yang lazim. Daripada perbuatan. Macam tadi kan. Apa nama? Uh, wadud. Dengan muhib. Itu kan takwil. Dia kan takwil. Betul? Atau dia kata. Muhib buli awliya'ihi. Mencintai terhadap orang-orang lindungannya. Wali-walinya. Dia bukan takwil. Dia bukan takwil. Itu adalah menceritakan lazim. Mana bila cinta, masih ada yang dicintai. Tapi ada orang yang dia pakai situ. Dia kata, tengok ni, tak boleh juga ni. Sebab so, dalam ayat tu, mana ada kalimah tu. Muhib tu, dia sayang je. Ini ke Muhib Khali, eh. Nama dia tak nak keluar. Okey, baik. Okey. Tahu apa jadi sekarang? Dia ada tajuk-tajuk konspirasi dah senyap lah. Tak, tak dapat. Tak jadi. Ke, boleh lihat tanda kiamat tu. Dia kata, keluar. Mahdi bila? Tahun ni? Tahun depan. tiga pula. Tangguh pula. Ha. Saya tengok juga baru-baru ni ada. Apa dia orang macam tukar arah lah. Start bercakap tentang bida'ah balik. Ha. Start dia kan. Dia tak ada, tak ada ni, tak ada audience. Ha? Lima mana? Kita sebenarnya daripada asal. Berfahaman dengan apa fahaman salaf. Kita pernah setuju pun untuk tunduk kepada Commonwealth ataupun apa kepada apa Britain punya susunan atur siapa yang pernah dijajah oleh kami ikut arahan kami sebagainya tak pernah kita suruh ikut pun. Masalah simbolik apa masalah lembu merah ke lembu hitam ke lembu semua patung-patung tak pernah halal pun kalau kata tukar putih pun haram. Kalau tukar pembukaan tu dengan bukan lembu merah lembu putih pun kita kata haram juga. Tak boleh tunggu merah dan dalam konteks apa-apa konteks masalah apa apa lembu yang kisah Bani Israel tu yang lembu merah ni dia tak ada dalam Quran. Dan dalam Quran kisah lembu kat surah Al-Baqarah tu lembu kuning yang disuruh disembelih. Yang diorang punya apa-apa uh, pe -pe pegangan orang-orang Kristian -orang apa Yahudi eh diorang ada apa ada keinginan untuk tegakkan balik Haikal Sulaiman Solomon Temple nak bina balik. Tapi cerita ni diorang tak boleh buat. Pelik. Cerita kelakar dia. Tahun 2000 dulu, dah keluar dah tajuk. Hari tu, berapa, hari tu dah keluar dah geng-geng teori -geng, konspirasi kata tarik sekian-sekian, uh, apa, baitul, apa, baitul akan diletupkan. Betul tak jadi, dia diam. Kita tengok, tengok muka dia tau. Dia diam tau. Ha, tapi nak cerita kan, dia, dia suka korek kan. So, bait, uh, Baitul Maqdis di sini. Dia nak robohkan Baitul Maqdis. Bina balik uh, Solomon Temple. Tapi, ada problem dia tapi, penyucian orang-orang Yahudi hanya boleh terjadi apabila uh, lembu berwarna merah. Tak ada satu pun bulu kecuali merah pada lembu tersebut. Disembelih, kemudian dibakar, abunya dimandikan dengannya orang-orang uh, Yahudi. Tapi, problem dia ni upacara tu mesti berlaku dalam dalam apa dalam dalam, dalam uh, temple tu. Solomon uh, Solomon temple tu. Problem pula nak bina Solomon temple. Jadi orang tu kena suci. Orang tu dah suci, boleh bina. So sekarang kau tak suci, kau nak bina macam mana? Kau nak suci macam mana? Pasal suci tadi mesti gunakan abu lembu merah tu. So dia dirandeng tau. Batu dibawa dah, nak bina tu dah batu-batu dibawa. Tapi untuk bina mesti orang suci. Penyucian hanya berlaku dalam Tempel yang dah siap. pening <laughs> tak lah, pening? Macam mana kau nak bersihkan diri kau sedangkan tempel tak dibina lagi? So tempel tu dia nak dia memang redundant. Tahun 2000 tu ada cerita. Dia nak pergi. Memang apa Haifa, Red Haifa tu dekat apa dekat dekat US. Memang dia ada ladang. Pada hari kononnya dia kata nak robohkan Baitul kau nak besat benar tu tempoh tu. Ada seorang rabai tu ambil apa? Kanta pembesar. Tengok dekat lembu tadi. Ada bulu hitam. Tak jadi lah. Dia sebenarnya mengagut je dia. Dia punya tu ritual ricuan rekaan mereka sendiri. Penyucian berlaku dengan abu lembu merah Red Haifa tu yang dibakar uh, dia buat sembelihan dan sebagainya dalam temple tadi. Masalah temple tu tak boleh bina Jadi orang-orang suci. So siapa dia nak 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 bina macam mana? Karut-karut je benda tu. Kita pula umat Islam, kalau Allah Taala hilangkan Kaabah sekalipun, hilangkan Masjid Nabawi, hilangkan semua bangunan-bangunan tadi, iman kita bukan kat masjid tu. Faham tak? Kita tak kisah tak ada, ada ke tak ada, kita tetap obligated dengan arahan Allah Taala. Solat arah ke situ. Tak ada Kaabah pun kita solat ke situ. Kaabah berkali dah roboh sebenarnya, bukan baru sekali. berkali kali dah roboh, tenggelam dan sebagainya. So benda ni apa dia orang punya cerita-cerita yang apa case tadi kan. Yang kita tengok suka Commonwealth tu buat apa? Kalau datang kelas tak tak, tak nampak lah Ha, kita tengok cerita je tu. Punya banyak masa, kita sibuk tengok lembu merah. Apa dia lembu merah ini? La haula wala quwwata illa billah azim. Memang orang sesat. Orang sesat punya gaya aku buat. Aku tengok buat apa? Tu so, anak pelik lah. tapi doang suka macam tu. Seronok. Ha, Tahu kenapa? Okey. Kita okay, faham? Jadi, jadi maksud dia kalau ikutkan yang yang beza salaf bila sebut lazim tadi, dia bukan takwil. Sebab macam nak beza kan, dua orang tak pernah nafi sifat. Adapun golongan mutaakhir ni dia nafi sifat Allah Taala. Allah Taala kata dia ada wajah, dia orang nafikan. Dan apa dia cakap tak boleh pakai dah. Tak cakap. Faham tak? Mana mana benda-benda ni -benda -benda penafian berlaku. So bila dia tafsirkan dengan lazim, dia adalah takwil. Bukannya lazim. Okey. Okay. Okay. Wa dhalika li anna madhhab haula huwa ta'wil. Pasal mazhab mereka mentakwilan bukannya mazhab iman dengan apa yang datang. Okey. Okay. Okay. Walidha ya'maduna ya ila tafsiriha bilazimati bilazimi sifat. Kerana itu mereka pergi. Mereka menuju atau bersandar kepada tafsirannya dengan lazim sifat, bukan dengan sifat itu sendiri. Dia terus pergi. Beza dia orang dia tu adalah memang mereka menafikan akan sifat. Sedangkan salaf tak pernah nafi sifat. Lepas tu saya ingat apa apa macam macam kes apa? Imam Imam Imam, imam apa? Imam Al-Qurtubi kan. Imam Qurtubi. Dia dia Qurtubi Cordova. Dia adalah uh, ulama daripada Asy'irah. Dia buat tafsir kan? Tafsir tafsir uh, Al-Qurtubi. Dia dalam tafsir dia sebut bila dia dibahaskan tentang Al Rahman Asy'istawa tu, dia kata salaf semua kata Allah Taala ada arah. Tak pernah kata Allah tak ada arah. Semua mengatakan Allah Taala di atas. Tak ada siapa kata Allah Taala di mana-mana. Tak ada. Dia dengan jujur dia cakap. Lepas tu nama dia dan bab ni tak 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 masyhur. Bab bantai geng-geng menari zikir pun dia juga. Imam Qurtubi. So, jadi dia cakap terus terang memang salaf tak pernah ada mazhab yang lain kecuali itu. Pelik kan? Tapi ah ha, ini nak fahamkan. Jadi kan mutak akhir ni dia kan dengan khalaf dia tak. Bila dia takwilkan tu atau dia lazim dengan sifat yang lazim, dia bukannya macam salaf. Tapi tujuan mereka memang untuk lari daripada zahir maksud. Sebab tu dia pergi lazim sifat. Dia pergi pada konsekuensi sifat tadi. Bukan kepada sifat itu sendiri. Baik. Kuala siyuti berkata dengan siyuti. Kuala ulama berkata para ulama. Kullu sifatin. Semua sifat. Yastahilu haqiqatuhu haq. Semua sifat yang mustahil hakikatnya. Alallah. Ke atas Allah Ta'ala. Tufassaru bilazimihah. Akan ditafsirkan dengan lazimnya soalan mustahil dari segi apa akal lah akal bukan mustahil mustahil dari segi masalah apa masalah masa masalah syarak ikut syarak atau nak cakap apa ya, ya ikut akal yang kita akan start nafi dia kata wal ulama allazi yansibu ilaihi syuti hadal qawla dan ulama-ulama yang menisbahkan menasabkan kepada mereka imam syuti kata-kata ini Humul mutakallimuna minal asyairati. Mereka adalah ahli kalam di kalangan asyairah. Wa Dan selain mereka. Fata'am mal perhatikan betul-betul. Dia kata. Ni kadang orang ambil. Ini masyarakat tu cakap macam ni. Dia kata. Kullu sifatin yastahilu haqiqatuhak. Semua sifat yang mustahil hakikatnya. Tu kita saya tengok balik. Ikut apa? Ikut syarak. Tak ada, tak ada mustahil bagi orang taklah kata apa dia kata. Tunggu sampai sana. Nantilah kita tahu lah betul. Tidak. Sebab so, kita kita start ukur dengan akal kita nafikan sifat Allah Taala siapa kita Allah kata kita dia ada kita kata dia tak ada Allah kata dia ada sifat ini kita kata tak ada sifat tu kalau ada dia maksud ah, dia makhluk kalau ada ini adalah bertentangan dengan akal habislah rosaklah sebab tu kena faham penisbahan tu kepada siapa kata-kata yang dikatakan mustahil tu ikut apa kalau ikut akal kita tak terima pada balik pada asal Allah Taala tidak akan diketahui, diketahui dikenal. Ini kita sebut kaedah kan. Allah Ta'ala pertama tak akan dilihat di dunia. Sebab tu para sahabat Nabi SAW uh, kata kepada para kepada baginda SAW, uh, Hal nara rabbana yawmal qiyamati. Maksudnya kat dunia ni, takkan siapa-siapa boleh nampak Allah Ta'ala. Dan Musa kita Allah Ta'ala kata, Lantara ni aifi dunia. Bukan di akhirat. Musa nak tengok dunia. Di dunia tak boleh. Sebab Allah Ta'ala tidak akan. Bahkan kita disuruh takut kepada Allah dengan ghaib. Orang tak sebut innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Sehingga orang yang takut Tuhan mereka dengan ghaib untuk mereka ada keampunan dan ganjaran yang besar. Dan surah Yasin yang lama dah tinggal kan. Innamatun diru man tabaa'adh dhikra. Sambung. Ha, tak ingat tu. Inna ma tundiru manita ba'adzikro wa khasyiyar rahmana bil ghaib. Engkau hai Muhammad hanya ingatkan dengan peringatan siapa tak siapa yang takut apa apa, apa, yang mengikuti akan peringatan. Wa khasyiyar rahmana bi apa? Bil ghaib. Dengan ghaib. Takut Tuhan punya dengan ghaib bukan dengan nampak. Pasal kita tak nampak Allah, Allah satu. So kita nak kenal satu benda tak li, tak nampak tak boleh. Okay. Allah Taala tak nak tak lihat. Kedua tak ada contoh. Oh tak ada contoh. Kita boleh kenal satu benda dengan contoh. Kalau saya sebut kalimah awak tak faham tapi saya bagi contoh awak nampak barang nanti. Contoh. Kan dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkenaan dengan perumpamaan orang beriman baca Quran dengan munafik yang baca Quran kan. Kan ada empat gambaran. Yang pertama Nabi beri tentang Orang beriman baca Quran macam utrujah. Tahu utrujah? Saya sebut sitron. Uh, tahu? Tak tahu? Okey, saya sebut eh. Bayangkan limau bali. Nampak? Warna kuning. Kulit tebal, isi kecil. Saya sebut contoh awak nampaklah. Kalau saya sebut contoh awak tak nampak pun. Sebab kita benda ni pasal balik pada asal anda hanya boleh kenal dengan okay, eh, nampak sendiri. Kalau tak nampak, kena ada contoh. Yang kedua disebut orang beriman yang tak baca Quran. Seperti tamar. Faham tamar? Rasa dia manis, bau tak ada. Tak ada bau. Yeah. Orang munafik baca Quran seperti Raihana. Tahu Rayhana? Ni bukan Ustaz Joe punya jenama tu. Okay. Yeah. Rehana ni dia wangian tau, dia pokok kecil, pokok renek yang yang orang Arab biasa dia akan bawa masuk dalam masjid. Hari dia campak-campak. Jadi -campak. wangi dalam masjid. dia rasa dia pahit, bau dia wangi. Okey. Last sekali orang munafik tak baca Quran. Saya sebut kalimah kan anda tak nampak gambar. Hanzal. Nampak tak nampak? Okay. Hanzal ni saya kata, saya sebut eh? saya sebut contoh anda kena gambar. Macam temikai. Tapi kecil. Besar penumbuk. Ada bulu. Bulu-bulu. Saya sebut ni semua. Terus keluar gambar. Potong dua nampak macam timun. Kalau kita kena dua, dalam luar macam timun. Nampak eh? Ha. Bagi contoh. Allah Ta'ala laisa kamislihi syait. Lepas tu kita sebut mana pun kan? kita akan jumpa Takkan jumpa sebab tak ada contoh tapi hujung sekali yang ketiga cara untuk kita kenal Allah melalui dia sendiri yang cerita pada kita atau dicerita pada kita orang yang paling kenal dia siapa paling kenal Allah Taala Nabi lah sallallahu alaihi wasallam mungkin arif billah gaya makrifat ni nak tahu apa semua nak pakai gelaran arif billah kan suka hati dia je Tahu orang tak kenal tak, tak, apa, mengaku, Suka mengaku Klaim Arif Billah Ramai yang jumpa orang pakai nama Arif Billah Nabi tak pakai nama Arif Billah Tak Tapi nak fahamkan contoh tadi kan Kat sini masalah timbul pada golongan ahli kalam ni Pasal, pasal kita boleh kenal dengan tiga cara Dua ni tutup dah siap-siap Nampak sendiri tak boleh Contoh pun tak Awak nak nafi something buat awak kena contoh. Contoh pun tak boleh. So tinggal satu je. Apa dia? Kita tahu dia dengan perkhabaran dia sendiri cakap apa dia ada. Habislah. Barulah betul. Barulah tepat. Ha, ini masalah yang banyak orang tak faham. Baik. Kita berhenti sini. InsyaAllah kita sambung kemudian. Nanti kita masuk apa tafsiran salaf. Apa, cara salah mentafsirkan Quran itu yang ketiga adalah at-tafsir bijuz ilma'na pentafsiran dengan juzuk mana. Sebenarnya kita masih kita sebut dia itulah. Dia dia kita lintas dah contoh-contoh ni. Nanti kita remind balik je. Ida-kak Ida kita bagi contoh tentang tafsiran-tafsiran tu memang ada kita sebut dah contoh-contoh yang dibuat oleh salafus soleh terhadap uh, tafsiran tadi macam tafsiran juzuk dengan makna. Juzuk juzuk mana? Atau dengan contoh atau dengan yang awal tadi lah. Semua sekali tu ada contoh-contoh yang kita dah ambil sebelum ini. Baik. Wallahu a'lam. Kita berhenti sini. Soalan kita sambung kemudian. Wa Wassallallahu ala Muhammadin wa alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanak hamdi syala anta asfaqatu bilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa? <coughs> nak apa? Nak apa? Dia kata apa? Terus Oh apa hukum dia Tak salah Cuma masalah dalam perkara ni uh, Tanggungjawab kita untuk Tunaikan semua sekali lah Memang ada apa macam Kali ikutkan gaji kan Bayaran gaji kepada kerja yang kita buat Kadang, Kadang kita dibayar macam se, Dah buat kerja sebulan baru dibayar gaji Betul Ada setengah tempat dia bayar ikut, ikut minggu Jepun setengah-setengah negara Dia bayar ikut minggu, minggu Gaji ikut minggu ada orang bayar gaji ikut hari kalau dia kata orang tu setuju untuk melakukan kerja tersebut untuk tempoh setahun boleh dibayar gaji. Pun tak salah juga. Ataupun dibayar gaji kemudian dia buat kerja kemudian. Pun sama juga. Macam-macam kalau orang dapat kontrak. Kontrak apa telekom. Pasang kabel. Pasang sekian. Telekom Malaysia bagi dulu pada kontraktor duit. Sebelum kerja dibuat. Mana dia dah allocate. Di atas kerja dia nak buat tu. Apa pun peralatan mereka ada. So dia akan bayar siap-siap. Ha, ini untuk base Kemudian kerja yang masuk kemudian Tajuk lain pula Klaim lain Benda tu memang ada Tak ada masalah kat situ Cuma-cuma ha, kejujuran lah Masalah melaksanakan tugasan tadi ha, Kita akan dikira balik dengan Nilai kerja kita Apa skop kerja kita Dan apa kita buat